Assalamualaikum dan uh, terima, terima kasih kepada Madam Siti Syariah, Siti Syari. Ini adalah projek bedah filem bagi MPU 3182 pengajian Ipikan dan Peradaban daripada kami, group 7. Yang sedia berdua, Sini Ghazali, Muhammad Al-Kahar, Nurkiz, Nurul Atika, Binti Romsah, Muhammad Syakir Mekamarudin, Muhammad Anas Naim, Muhammad Al Safaris, Dania, Syafiki Syadat dan saya sendiri, Muhammad Ismiqaif. -Ka kami telah memilih Sgt. Hassan sebagai filem untuk tugasan pemilihan filem. Dan ini adalah sebab pemilihan filem yang akan diterangkan oleh Pusnira. Kan. Terima kasih Mika. Uh, untuk sebab pemilihan filem, uh, kami ada tiga uh, sebab kenapa kami memilih Sarjan Hassan sebagai uh, projek bedah filem kami. Dari yang pertama adalah kesesuaian tema. Sarjan Hassan ini uh, sebab Projek bedah filem kali ni, uh, tema dia tema patriotik. So, Sergeant Hassan sesuai dengan uh, projek bedah filem kali ni kerana dia mengandungi semangat patriotisme yang mendalam dan penting dalam sejarah Malaysia. Selain daripada itu, dia juga kaya dengan nilai-nilai murni. Kalau mengikutkan objektif tugasan kami, uh, kami harus analisis elemen patriotik dalam filem terpilih dan memahami mesej dan nilai yang diketengahkan dalam filem tersebut dan yang terakhir adalah pengajaran filem. Dengan filem ini kita dapat melihat pengorbanan individu demi negara, semangat juang, pengutamaan keamanan dan keselamatan negara, nilai-nilai penting yang diterapkan dalam kehidupan kita terutama dalam zaman yang penuh cabaran ini. Ah itu je dari saya. Saya akan pasangkan balik kepada Mika. Okey, terima kasih kepada semua. Ah berikut adalah sinopsis filem, jalan cerita yang dipadakan. Filem Saja saya adalah satu karya agung daripada seniman negara iaitu Allah Ya yang misalkan tentang uh, Hasan bin Hussein seorang anak yatim piatu yang kehilangan bapanya sejak kecil Beliau berasal daripada sebuah perkabungan Jasin Melaka sewaktu ayahnya meninggal dunia Dia telah diambil dan dibesarkan sebagai seorang anak angkat majikan terdahulu ayahnya iaitu Pak Lebai Hasan dibesarkan dengan baik oleh Pak Lebai seterminah iaitu orang gaji Pak Lebai walaupun tidak diterima dengan begitu baik oleh anak Alabai sendiri iaitu Ajis. Setelah menginjak alam dewasa, Hassan dan Ajis menyertai Regimen Askar Melayu REM dan menghadapi pelbagai tentangan dan cabaran dalam perjuangan mereka. Hassan membuktikan kata-kata Ajis serta orang kampung terhadapnya sebagai seorang pengecut sebagai tidak benar sama sekali setelah dia menunjukkan prestasi baiknya sewaktu menjalankan latihan di polisi. Negeri garis milan seiring menjadi korporal dan sarjan dalam waktu yang singkat. Suatu kedatangan Jepun yang telah mendarat di Kota Baru Kelantan bagi melalui tanah Melayu setelah mereka di Singapura. Hasan Aziz dan anggota regimen askar Melayu terus bergegas dan bersiap siaga bagi berhadapan dengan mereka. Mereka berjuang dengan sehabis baik bagi menentang dan mereka tindakan Jepun dengan berjuang secara habis-habisan meskipun ramai rakan-rakan anggota mereka terkorban di medan perang. Hal ini bertambah parah lagi apabila ujinya seorang terbaru yang cukup Hassan kenali iaitu Bang Rakanya. Bang yang telah menjadi polis rahsia Jepun atau Kampetai berbuat sini dengan mengkhianati tanah air sendiri. Setelah menamakan diri daripada cekaman Jepun, Hassan pun menerima pasukan gerila bagi memperlambat dan melupakan pergerakan Jepun. Setelah berita kekalahan Jepun yang ini kejadian Hiroshima dan Nagasaki dibom oleh Amerika, perangan dunia kedua pun melabuhkan tirannya seterusnya adalah watak watak yang akan diterangkan oleh Syakir dan Akika. Silakan. Terima kasih saudara Nika. Terdapat tiga watak utama yang terdapat dalam filem Salih Jih Hasan ialah Salih Jih Hasan adalah watak utama dalam filem ini yang dilakukan oleh Jamli. Beliau juga merupakan anak yatim piatu yang dibesarkan oleh keluarga angkat iaitu Pak Lebai. Hasan tetap mm -hmm. bertekad untuk menyertai pasukan tentera walaupun ditetang ayat angkatnya. Watak Sarjan juga digambarkan sebagai berani, setia, tidak mudah putus asa. Ia mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Antara cabaran yang perlu dihadapi oleh Sarjan ialah pertempuran sengit dengan musuh dan kehilangan rakan-rakan seperjuangan. Sarjan menjadi simbol ketabahan dan kebenaran dalam mempertahankan negara. Watak kedua pertama ialah Samah. Sama ialah terikan cinta kepada Raja Hassan. Sama juga menghadapi konflik pribadi apabila Aji sedang buang menginginkan Sama. Sama tidak mencintai kedua jejaka tersebut dan harus menantikan Raja Hassan yang tidak diketahui statusnya ketika peperangan menggembur. Alakanan ini menggambarkan realiti wanita pada zaman perang iaitu sering menjadi mangsa dalam keamanan maupun peperangan. Tunduk kepada tekanan keluarga dan masyarakat. Watak sama juga turut menggambarkan penderitaan rakyat biasa semasa peperangan. Watak utama yang ketiga ialah buang. Buang ialah kenalan Hasan dan sahabat Sapat Aziz yang menjadi sampetai Jepun. Wataknya juga dilakukan sebagai seorang pengkhianat bangsa dan tanah air. Watak Buang juga berperanan penting dalam membentuk semangat patriotisme dalam diri Hasan dan memberitahu kehinaan diperolehi pengkhianat tanah air. Antara pengajaran kepada masyarakat ialah mempunyai kasih sayang tinggi terhadap tanah air dan mempunyai jiwa kental dalam mempertahankan tanah air. Watak Buang juga mencerminkan status hina seorang pujana yang sanggup mengorbankan tanah air demi kepentingan diri sendiri. Itu sahaja untuk watak-watak utama. dekat ketika. Terima kasih Saudara Syakir Watak sampingan yang pertama ialah Pak Lebai. Pak Lebai merupakan ayah kepada Sajasan dan memainkan peranan penting dalam cerita ini. Wataknya menggambarkan konservatif dan berpegang teguh kepada pandangan tradisional menentang seruan untuk menyertai tentera kerana menganggap kerjaan tentera sia-sia dan berbahaya mewakili golongan masyarakat yang kurang memahami perjuangan tentera dan tidak menyedari keperluan ke mempertahankan negara namun ai cerita beliau akhirnya menyokong keputusan asar watak ini juga mempunyai konflik dalaman masyarakat berkaitan nilai perotisma dan perjuangan yang lebih besar. Watak sambingan yang kedua ialah Ajis. Ajis merupakan saudara angkat sahaja asan. menggambarkan seorang lelaki yang angkuh dan memandang rendah terhadap asan, berani dan bersemangat berkorban demi tanah air dan tidak berfikir panjang dan terburu-buru dalam membuat keputusan. Dia mewakili golongan masyarakat yang bersedia dalam memperjuangkan tanah air, sedar akan kepentingan perhubungan sesama manusia dan mengalami akibat kedegilan dan keingkarannya. Namun di akhir cerita beliau akhirnya menyantuni Hasan. Watak ini juga menunjukkan Covid dalam masyarakat berkaitan nilai tidak mudah putus asa dalam meneruskan perjuangan. Watak sampingan yang ketiga, Kapten Holden. Kapten Holden merupakan seorang kapten daripada kumpulan askar asal Singapura. Watak menggambarkan seorang lelaki yang baik hati kuat berusaha dan beramah mewakili golongan masyarakat sedia membantu dalam mahu sama-sama berjuang dalam peperangan sedar akan kepentingan perhubungan sesama manusia dan toleransi terhadap pihak yang pelayanan kaum, bangsa dan tanah air dalam bersama-sama mencapai keamanan. Beliau merupakan watak yang penting dalam membantu Hassan mendapatkan tapaknya kembali menentang Jepun yang cedera setelah melahirkan diri daripada tahanan. Saya bahas kepada Anas. Baik, terima kasih saudara Tika. Baiklah, saya akan bentangkan uh, analisis elemen patriotik. Elemen pertama ialah elemen keberanian. Kita dapat melihat ketika Hassan dan uh, rakan askarnya ditangkap oleh pihak Jepun, Hassan dengan berani merencanakan rancangan demi melarikan diri yang membuahkan hasil lantas cuba mendapatkan bantuan. <tid> Hassan bersama dengan askar pimpinan Kapten Holiday yang berani bertindak membentuk pasukan gerila untuk melemahkan pergerakan Jepun. Mila! semalam satu you pun, Ustaz punya you pun sutak so mati. Satu you matan pun sudah so pijau. Ha, siapa kau sebut sah? Kolila. Apa tu kolila? Bolo punya orang. Kolila itu. Hutan punya orang. lo itu lawan sama Jepun pun. Piang, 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 Seterusnya ialah semangat setia kawan. Sebab waktu Ajis dan pasukan askar yang mengikutinya memeriksa kereta tinggalan dan penuh dengan bekalan terjebak dalam letupan bom yang dipasang dan serang hendap oleh pihak Jepun, Hassan serta pasukan askar Melayu yang lain berusaha sedaya upaya mereka membantu serangan balas dan berundur. seterusnya saya serahkan kepada saudara Mukris. Sekarang saya akan bentangkan elemen yang seterusnya iaitu kecaman terhadap pengkhianatan. Sikap Hasan serta orang lain yang mengkritik serta memandang hina tindakan buang yang sanggup menjadi pengkhianat tanah air dengan mementingkan diri sendiri hanya kerana kesusahan yang di, diberikan Jepun menyebabkan ia mengaburi keputusan dan tindakan buang. Mari kita tengok contoh video. Kau fikir Jepun bodoh ke? Apa yang kau orang buat semua nanti dia tahu. Hei Tai, ini Pak headquarter. Nanti aku datang ke penerangan. Ada apa-apa nak cakap? Aku tak ada cakap apa-apa. Cuma aku rasa menyesal melihat anak bangsa aku berbuat begini. Papa. Seterusnya, kewibawan dan ketegasan Sarjan Hasan ketika menjadi ketua pelatun dapat diperhatikan ketika dia memimpin pelatunnya dalam kawat serta pergerasan disiplin yang ditunjukkan olehnya ketika memarahi ahli pelatun yang tidak memberikan perhatian dan tersalah langkah. Am! Um. Order! Am! Um. Standard! E! Siapa suruh awak stand easy? Saya bilang standard E! Awak belum faham standard E? Selepas berapa lama awak sendiri belum faham barang lagi kah? Awak memang tak like dari askar Melayu ni bebas awak balik kampung tak nak kayu lah. Awak lihat dia nak patik semua. Hei! Balang depan! Apa orang nak ketawa? Ini saya akan berikan kepada Syed. Baik, terima kasih saudara Mufis. Jadi yang berikutan adalah mesej yang ingin disampaikan di dalam filem Sarjan Hassan. Yang pertama adalah keberanian dan pengorbanan. Hassan menunjukkan semangat keberanian dalam menghadapi penjajah. Dia sanggup berkorban demi negara walaupun hadapi tentangan keluarga. Seterusnya adalah semangat patriotisme Filem ini menanam nilai cinta akan tanah air dan pentingnya mempertahankan maruah bangsa daripada penjajah. Seterusnya saya hulurkan pembentangan kepada saudara Asfa. Seterusnya nilai kepercayaan dan keazaman. Hassan tetap teguh dengan pendiriannya walaupun diuji dengan pelbagai cabaran. Ini mengajar bahawa keyakinan diri dan kesungguhan akan membawa kejayaan. Seterusnya, penyesalan dan kesedaran Pak Lebai akhirnya menyedari bahawa perjuangan Hasan adalah sesuatu yang mulia dan penting untuk negara di sini kami sertakan link sumber rujukan bagi kumpulan kami itu saja daripada kumpulan kami terima kasih